Cuba bagi sekata. Bagi semua kena panas. Pak macam yang penyek-penyek tadi tu. Sekatakan. Pelan-pelan, sekatakan. Bagi semua kena panas. Daripada tengah ke tepi. Tekan daripada tengah ke tepi. Faham? Sebab nasi semua berkumpul dekat tengah. Sebab kita kena tekan daripada tengah ke tepi. Tu dekat nasi dekat kami sendok tu kau ketuk sikit. Bagi semua kena panas. Bagi dia hold kejap. Bagi dia semua kena panas baru sedap. Faham kan? Ingat apa yang ajar main. Okey? Harap main dapat belajar sikit. Apa benda yang ajar. Cara buat nasi goreng. Nasi, kena nasi semalam. Tumis. Pencar, lepas tu masukkan telur. Supaya kita nak buang dia punya air tu daripada telur. Tak nak nasi goreng jadi sogi. Sogi tak sedap. Basah. Tak sedap makan nasi basah-basah. Okay, Mail. Thank you. Raya, Mail. Bye.